guys, video kali ni aku nak bawa korang untuk explore ke Labuan Bajo, Flores, Indonesia. Empat rakyat Malaysia yang dilaporkan terkandas akibat letusan gunung berapi Lewatobi laki-laki Pulau Flores, Indonesia minggu lalu selamat keluar daripada kepulauan itu. Para tetamu yang dihormati, kita akan mendarat sebentar lagi. Alang-alang Asia dah ada flight direct ke Labuan Bajo, apa lagi kita orang pun terus plan trip untuk ke pulau viral tu. Labuan Bajo merupakan sebuah bandar nelayan di hujung barat Pulau Besar Flores yang terletak di wilayah Nusa Tenggara sebelah timur Indonesia. Keluar je dari airport Labuan Bajo, kami disapa oleh supir-supir yang menunggu pelanggan di hadapan airport. Nego punya nego, kita orang pun dapatlah pakej supir yang berpatutan untuk bawa kita orang ke hotel. Malam ni, kita orang menginap di sebuah hotel viral di Labuan Bajo iaitu The Local Collection. The Local Collection viral di media sosial sebab reka bentuk dan vibe dia seolah-olah korang berada di Santorini. Bawa ikan ni, bukan bawa basah. Aku ambil bilik biasa je. Untuk harga bilik kami lebih kurang RM300 semalam. Bilik agak luas, bersih, cantik dan harga termasuk dengan breakfast. Settle jam pack barang, kita orang terus turun ke level swimming pool untuk nikmati keindahan view laut Labuan Bajo di waktu petang sambil menantikan sunset. Tengah lepak-lepak dekat deck tu, korang juga boleh pesan makanan dan minuman. Jujur aku cakap, baru first day tapi view sunset di Labuan Bajo memang sangat-sangat memukau. Sebelum kita orang teruskan untuk agenda utama di Labuan Bajo, kita orang breakfast dulu. Semestinya, pilihan makanan memang banyak disediakan di hotel The Local Collection. Settle je breakfast, kita orang hubungi supir dan terus menuju ke JT Labuan Bajo untuk misi utama kami di sini iaitu menaiki kapal berlayar mengelilingi Komodo Island National Park. Sampai je di JT, kami disapa oleh seorang pria yang dikenali sebagai Dylan. Dylan ni lah yang jadi kami punya tour guide sepanjang berada di atas kapal selama 3 hari 2 malam. Ingatkan dah sampai je dekat JT, kita orang dah boleh naik kapal. Rupanya kena naik bot dulu lebih kurang jarak 300 ke 400 meter untuk sampai ke kapal akasa. Serius guys, memang cantik kapal akasa ni. Harga bilik pula berbeza mengikut jenis serta memuatkan tetamu sebanyak 12 pax maksima.
Untuk krus mengelilingi Komodo Island National Park dengan menaiki kapal angkasa, harga lebih kurang RM12,000 sehingga RM20,000 bergantung pada jenis kapal dan jenis trip yang korang inginkan. Disebabkan kita orang nak enjoy atas kapal dengan kawan masing-masing, masa plan trip tu, kita orang cari geng untuk cukupkan 12 packs bayaran mengikut masing-masing punya pilihan bilik. Korang boleh je untuk pilih package per packs, tapi nanti korang akan dimasukkan dalam list bersama pelancong yang lain. Untuk aktiviti pertama berlayar menaiki kapal angkasa, kami singgah ke sebuah pulau iaitu Pulau Kelor untuk melakukan aktiviti hiking. Di Pulau Kelor juga terdapat banyak lot kedai yang menjual makanan, minuman dan juga barang-barang kraftangan yang dihasilkan oleh warga lokal Labuan Bajo. Bak kata Dylan, hanya 7 hingga ke 10 minit mendaki, korang dah boleh sampai ke puncak serta viewpoints. Puncak Pulau Kelor, abang. Ini kurang lebih 5 sampai 7 menit sampai ke atasnya. Gak jauh bang, cuman agak nanjak aja. Semangat bang, semangat bang. Walaupun waktu hiking nampak singkat, tapi laluan hiking tu agak curam dan berbahaya. Korang disarankan untuk memakai kasut yang bersesuaian untuk lebih selamat. Seketika sampai je di puncak bukit, korang dapat lihat keindahan pemandangan Komodo Island National Park di sekitar Pulau Kelor. Sememangnya cantik. Hampir 1 jam kita orang di Pulau Kelor, kita orang terus balik ke kapal angkasa untuk makan tengah hari. Semua makanan atas kapal angkasa disediakan fresh-fresh dan bak makan atas kapal, korang tak perlu risau sebab mereka akan sediakan makanan 3 kali sehari. Snack juga turut disediakan. Aktiviti kedua, kita orang ingin melihat komodo di habitat asalnya di Taman Nasional Loh Liang. Sampai dan turun je dekat jeti pulau ni, korang akan nampak sebuah statu komodo yang sangat besar macam tengah berdiri tu. Dari jeti, korang perlu berjalan sejauh 200 meter untuk sampai ke pintu masuk Taman Nasional Komodo. This is Komodo National Park area, or even in the forest as well. Why? Because Komodo National Park area and forest very close. And so the total Komodo dragon stay in forest is 3 small places about 212. They don't sleep in the daytime, yeah? Just pretending to be lazy like this. Korang juga akan dibawa oleh 2 orang ranger untuk mengelilingi kawasan persekitaran untuk jaga kita orang daripada ancaman komodo. Okay, selamat sore. Saiz komodo dewasa boleh cecah 3 hingga 5 meter, seberat 70 hingga 90 kg. Besar kan? Because once they eat, they together with the bone. The only thing that they left is a skull. Because like a buffalo, it has a horn, so it's not easy for them to swallow. The other bones, they swallow it. So that's why it takes like sometimes 1, sometimes 2 months to digest the food. And once they eat,
they need to make they need to be balanced with their body weight. Body weight. Udah selesai semua ya? Udah. Biar dia kenyang, ketemu makan dia tetap makan. Biar dia kenyang, kalau dapat dia tetap makan. Jadi komodo itu akan berpindah dari tempat ini ke tempat yang lain ketika mereka mencium bau makanan. Seperti ada kerbau mati di dalam hutan, maka dengan penciumannya yang kuat itu mereka bisa mencari kerbau yang mati. Nah, jadi komodo itu biasanya juga memangsa kerbau rusa itu di sini karena pada musim hujan Desember Januari itu di sini penuh dengan air. Nah, sehingga kerbau rusa datang ke sini untuk minum. Paling bahaya, gigitan komodo terdapat beribu jenis bakteria yang semestinya membau maut. Jadi, korang kena berhati-hati serta sentiasa patuh dengan arahan ranger. Menurut ranger kami, terdapat lebih kurang sekitar 2,500 komodo yang berada di Taman Nasional Loh Liang, Pulau Rinca dan juga Pulau Pada. Selain komodo, ada juga pelbagai jenis spesies ular, burung dan juga haiwan mamalia yang mendiami habitat kepulauan ini. Settle je bersia-sia tengok komodo, kita orang pun terus pulang ke kapal angkasa untuk menuju ke destinasi terakhir hari ini. Tengah santai-santai atas kapal Layan View, kru kapal angkasa datang dan sediakan juadah minum petang. Perjalanan kami dari Taman Nasional Loh Liang menuju ke Pulau Kalong mengambil masa lebih kurang 1 jam untuk sampai. Aktiviti kami di Pulau Kalong adalah untuk melihat dan layan view sunset. Uniknya di Pulau Kalong ini, ia adalah rumah bagi koloni besar kelawar kalong yang tinggal di pohon-pohon pokok paya bakau di sepanjang pulau. Memang banyak kapal yang singgah di persekitaran Pulau Kalong untuk tunggu momen sunset dan kelibat kelawar kalong terbang di langit senja. Guys, inilah view sunset paling memukau yang pernah aku lihat.
Langit pun dah gelap, masing-masing dah selesai mandi serta solat, kami pun disajikan dengan makan malam. Malam ni tak boleh nak enjoy sangat sebab esok kami dah kena gerak awal seawal jam 4 pagi untuk melakukan aktiviti wajib bila korang dah sampai di Labuan Bajo. Lepas makan malam, masing-masing terus masuk ke bilik untuk tidur dan rehat. Jam menunjukkan 4 pagi dan semua pun dah siap untuk menaiki bot ke Pulau Padar. Kita orang pilih awal pagi untuk bergerak ke Pulau Padar sebab menurut Dylan, waktu sunrise nanti akan sesak dengan pelancong dan kemungkinan kita orang tak akan dapat spot yang cantik untuk bergambar ketika matahari terbit. Aktiviti kami hari kedua agak mencabar sedikit. Untuk sampai ke puncak Pulau Padar, korang kena mendaki sebanyak 800 anak tangga. Tapi korang tak perlu risau sebab trek menaiki dekat Pulau Padar mudah je. Korang hanya perlu panjat 800 anak tangga dan ada 3 checkpoint untuk korang rehat sambil nikmati view persekitaran Pulau Padar dari sudut yang berbeza. Lebih kurang 30 hingga ke 40 minit hiking untuk sampai ke puncak. Tak sia-sia korang kerah tenaga naik ke atas pulau ni. Tengok guys view dari puncak Pulau Padar. Antara pemandangan ciptaan Tuhan yang menakjubkan di tanah Indonesia. Pulau Padar sememangnya unik dengan formasi bentuk muka bumi yang pelbagai serta mempunyai 3 warna pasir pantai iaitu hitam, putih dan juga pink. Untuk pengetahuan korang, warna landscape di Labuan Bajo juga turut dipengaruhi oleh musim. Kalau nak view hijau subuh, korang boleh datang pada bulan Januari hingga April sebab musim hujan. Kalau nak view macam waktu kami pergi ni, rumput kekuningan dan view seperti di gurun, korang boleh datang pada bulan Julai hingga November. Pagi bangun pukul 4. Inilah view yang kita dapat. Tengok peluh ni bro. Tengok cantik gambar, cuba tengok atas. Ramai tak ramai. Tapi kalau nak betul-betul orang kata menghayati, kau datang sendirilah. Memang cantik. Memang cantik. Iyalah. Hampir 2 jam jugalah kami luangkan masa di puncak Pulau Padar. Dylan pun panggil kita orang turun untuk pergi ke destinasi yang seterusnya. Dylan. Keren lah Dylan. The best tour guide in Labuan Bajo. Sampai je dekat atas bot, seperti biasa kru kapal angkasa telah pun menyediakan makanan sarapan pagi untuk kami semua. Sambil menunggu untuk next stop, kita orang pun breakfast lah dulu.
Tengah-tengah hari gitu kelihatan pink dia. Hampir 30 minit berlayar di atas kapal angkasa dari checkpoint View Sunrise, finally, kita orang sampai di lokasi wajib datang bila bercuti di Labuan Bajo, iaitu Pink Beach. Ini Pink Beach bang, kita di Pink Beach. Jadi warna merah yang dihasilkan ini sebenarnya datang dari pecahan-pecahan karang yang sudah mati. Ya, merah-merah ini dihasilkan oleh pecahan-pecahan karang warna merah yang tumbuh di sekitar sini. Selama snorkeling atau kalau dilihat dari permukaan tidak nampak dia berwarna merah karena ada tumbuhan parasit yang tumbuh di atas permukaan jenis karang yang ini. Ini jenis karang yang memang kalau ditanam tidak akan tumbuh lagi. Sekalinya mati akan tetap mati. Tengah berseronok tepi pantai, guys, tiba-tiba muncul pula ular laut. Ini kalau kena patuk ni memang terus KO, jadi korang kena sentiasa berhati-hati. Antara aktiviti yang korang boleh buat sepanjang berada di Pink Beach adalah snorkeling, diving, berkayak dan semestinya mandi pantai. Lokasi Pink Beach di Pulau Padar sebenarnya banyak dan yang kita orang singgah ni memang betul-betul luas dan kurang pelancong. Umurnya berapa? Bye-bye. Dekat Pink Beach juga turut tersedia pondok-pondok peniaga lokal yang menjual air, makanan dan juga barang souvenir. Menurut Dylan, Pulau Padar memang tiada penghuni. Malah warga lokal yang berniaga di sini pun akan pulang keluar dari pulau di waktu petang. Hanya hidupan liar sahaja yang menghuni di Pulau Padar. Next, kita orang singgah pula di sebuah pulau pasir yang berbentuk seperti bulan sabit untuk melakukan aktiviti snorkeling. Memang kena datang sini, tengok sendiri dengan mata sendiri. Laut dia keliling. Takau Makassar sangat terkenal dengan aktiviti snorkeling dan diving kerana di sekeliling pulau pasir ni dipenuhi dengan terumbu karang yang sangat cantik serta berwarna-warni. Labuan Bajo sememangnya kaya dengan pelbagai tarikan hidupan laut. Antara yang korang boleh jumpa ialah mantare, penyu dan pelbagai jenis ikan yang hidup di terumbu karang.
Selesai semua aktiviti untuk hari kedua berlayar atas kapal angkasa, kita orang pun bersantai-santai di belah petang sambil layan view laut di Komodo Island National Park. I know things gon' work, yes, we'll be fine. She said we better be, yeah. My darling, darling ting, don't want no stalling ting. Untuk pakej kapal angkasa yang kita orang ambil untuk trip ni, kita orang pilih untuk ambil pakej yang ada BBQ nut sekali. Don't want no stalling ting, just on a ballin' ting. Aku memang respect lah dengan kru kapal angkasa sebab barbecue night setup memang tim mereka sendiri yang angkat semua barang dari atas kapal dan bawa ke tepi pantai. Even dorang setup barbecue dan masak pun dekat pantai tu. Effort memang A+. Set barbecue night ni, kita orang disajikan dengan lobster bakar, ikan bakar, jagung bakar, sate ayam, udang goreng tepung berserta nasi putih. Lokasi kami berbarbecue malam ni terletak di Sebayo Besar Island ataupun dikenali Pulau Sebayo Besar. Untuk hari terakhir di kapal angkasa, kita orang ada free time untuk snorkeling dan juga lakukan aktiviti pantai sebelum bertolak pulang ke Labuan Bajo. Perjalanan pulang dari Pulau Sebayo Besar ke JT Labuan Bajo mengambil masa lebih kurang 1.5 jam untuk sampai. Dah sampai dekat Labuan Bajo, kami pun terus bertolak ke hotel yang dah dibook awal-awal iaitu di Sista Hotel dan Hostel. Untuk bilik kami pula, satu malam berharga RM310 untuk 2 orang. Settle je check-in, kita orang terus book dan sewa motor untuk bersiar-siar di sekitar Labuan Bajo. Kita sekarang berada dekat Gua Batu Cermin, tapi tak nampak gaya gua pun sini. Tak tahu ini cave apa. Antara lokasi pelancongan yang boleh dilawati di sekitar Labuan Bajo adalah Gua Batu Cermin. Banyak juga tempat-tempat pelancongan dekat Labuan Bajo ni yang korang boleh commute hanya dengan naik motor je. Murah pun murah untuk disewa, serendah RM60,000 untuk sehari, lebih kurang RM20 je. Kemudian di belah petang, kita orang singgah kejap di Sylvia Roadside untuk lihat pemandangan Labuan Bajo di atas bukit sambil menikmati keindahan view sunset. Rakyat Malaysia yang dilaporkan terkandas akibat letusan gunung berapi Lewatobi laki-laki Pulau Flores Indonesia minggu lalu. Selamat keluar daripada kepulauan itu. Nak dijadikan cerita, esok sepatutnya kami fly pulang ke Malaysia tetapi Flight AirAsia cancel disebabkan bencana alam iaitu letusan gunung berapi Lewatobi. Bukan sekali tapi 3 kali Flight AirAsia cancel untuk pulang ke Malaysia. 6 hari kami sangkut di Labuan Bajo. Masa tengah buntu di kaki 5 hotel, pengurus hotel tu cadangkan kami untuk naik feri dari Pelabuhan Pelindo Labuan Bajo ke Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Indonesia. Untuk perjalanan menaiki feri PT Dharma dari Labuan Bajo ke Surabaya mengambil masa selama 33 jam. Harga tiket ekonomi PT Dharma pula berharga RM130 seorang. Kita orang memang bernasib baik sempat dan dapat beli tiket feri. Bila dah terlalu ramai yang stranded, mereka juga mencari alternatif yang sama untuk keluar daripada Labuan Bajo. Udah. Dia setelah penerbangan pulang dari Labuan Bajo ke tanah air dijadual 9 November lalu dibatalkan akibat letusan itu. Penerbangan yang dijadualkan semula ke Selasa lalu bagaimanapun terpaksa dibatalkan sekali lagi
akibat letusan ketiga gunung tersebut. Situasi itu memaksa rakyat Malaysia yang terlibat memilih untuk menaiki kapal ke Surabaya yang perjalanannya mengambil masa lebih 30 jam. Mau mendekati gunung. Bagi pengungsian, ini pengungsian ini. Ini. Malaysia tahu masalah pernah merantau sana. Selepas 33 jam di atas laut, kita orang pun sampai di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Kami semua disambut baik oleh Direktur Utama PT Dharma Lautan Utama iaitu Bapa Erwin Hariprajono dan juga Kapten Kapal Bapa Arna Ardiansyah. Bila kami semua betul-betul dah sampai di Bandar Surabaya, kami terus book tiket flight balik ke KL besok dan begitulah kisah kami terkandas di Labuan Bajo. Itu saja guys, experience suka duka kami di Labuan Bajo. Jangan lupa untuk support aku guys dengan like, komen, share dan subscribe YouTube channel ni. Jumpa next video. Bye bye.